Polis menahan pasangan suami isteri disyaki mendera dua kanak-kanak. Ketua Polis Daerah Kemaman Superintenden Hanyan Ramlan berkata, suspek berusia 26 dan 30 tahun itu ditahan di rumah mereka di Kampung Jabu Kubo jam 8 malam tadi. Jelas beliau, polis menerima laporan berhubung mangsa yang juga adik-beradik berusia 6 dan 7 tahun dipukul di kawasan kediaman mereka kira-kira jam 5 petang. Sepasukan polis bergegas ke lokasi kejadian dan mendapati ada kesan kecederaan baru dan lama di seluruh badan mereka. Suspek wanita adalah ibu kandung dua beradik itu, manakala suspek lelaki adalah bapa tiri mangsa. Kedua-dua mangsa masih dirawat di Hospital Kemaman dan akan diserahkan kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat. Tambah beliau, suami isteri itu akan dibawa ke mahkamah hari ini untuk mendapat perintah tahanan remand.